kan oleh kumpulan kami ialah berkaitan dengan wedding planner. Nama syarikat kami ialah Syarikat Interlering Sdn Bhd. Kumpulan kami ada empat ahli kumpulan, iaitu Eunice Lok Haven, saya Lucien Hui, Mark Itin dan Simi Kim. Seterusnya ialah berkaitan dengan latar belakang syarikat. Syarikat kami berkonsepkan perundingan segala perkhidmatan perkahwinan. Syarikat kami ditubuhkan pada Januari 25 tahun 2015. Syarikat kami bermaklumat untuk merancang dan menandakan sebuah perkahwinan impian yang generasi muda hari ini ingini. Seterusnya ialah misi syarikat. Misi syarikat kami ialah untuk menyediakan perkhidmatan yang komprehensif dan perkhidmatan yang boleh memudahkan pelanggan dalam membuat perancangan perkahwinan yang sempurna. Misi syarikat kami adalah menyediakan suatu majlis perkahwinan yang penuh dengan lantik-lantik luar biasa dan unik untuk setiap pasangan pengantin. Kami menyediakan berbagai pilihan dari segi sesi fotografi sebelum dan semasa perkahwinan dijalankan, pemakaian, solekan, cara penyusunan majlis perkahwinan, budaya yang diikuti oleh pengantin dan juga permintaan lain dari pengantin. Seterusnya ialah maklumat penubuhan syarikat. Maklumat penubuhan syarikat kami adalah untuk memudahkan, mengurangkan kebimbangan, mengurangkan tekanan dan menjimatkan kos pelanggan semasa membuat perancangan perkahwinan. Maklumat syarikat kami yang paling penting ialah mementingkan kepuasan pelanggan pada semasa menikmati perkhidmatan kami. Pada masa kini, kebanyakan generasi pada muda ini sibuk dengan pekerjaan mereka. So, perkhidmatan kami adalah amat sesuai untuk mereka. Seterusnya, objektif syarikat kami ada dua, iaitu yang pertama ialah menyediakan pelbagai pakej dengan harga yang berpatutan untuk memenuhi pelbagai keperluan pelanggan. Seterusnya ialah mewujud dan mengendalikan sistem perancangan perkahwinan yang menolong pelanggan membuat anggaran bajet dan perancangan awal sampai hari perkahwinan. Seterusnya ialah lokasi projek. Lokasi kami berada di pusaran Kapasi, iaitu di daerah Jelutong Pulau Pinang. Ini merupakan alamat lokasi projek kami. Ini merupakan gambar lokasi projek kami, iaitu pusaran Kapasi Drive. Pusaran Kapasi Drive menjadi pilihan kami kerana ia merupakan tumpuan baru penduduk Pulau Pinang. Ia mempunyai banyak tempat parking yang disediakan untuk parking. Selain itu, disebabkan ia menjadi tumpuan baru, kedai kami yang berlokasi di Pesiaran Kapasi Drive akan dapat perhatian daripada orang ramai. Seterusnya saya diserahkan kepada kawan-kawan. Seterusnya adalah syarikat bekerjasama. Pertama sekali adalah butik baju pengantin. Syarikat yang pertama adalah Chiffon & Lace, Guang Yi Bridal Collection, Syarikat Wedding Place, Bright Ubi Utara, Butik Pengantin Bidadari, Nantika Bridal Beauty House, dan LV Wedding. Seterusnya adalah syarikat untuk restoran atau catering. Yang pertama sekali adalah Eastern and Oriental Hotel. Kemudian Park Royal Resort, Syarikat Maple Palace, dan juga Catering Expert Penang dan MIH Catering Penang. Untuk perhiasan tapak perkahwinan, kami bekerjasama dengan syarikat Modern Classic Flora dan juga Flora Sense Creation. Dan untuk kek perkahwinan, kami memilih kedai Sugar by Love Cupcake. Dan untuk kad jemputan dan perhiasan untuk perkahwinan, kami bekerjasama dengan syarikat One Tree Modern Stationery. Dan juga akhir sekali untuk spa dan nail art, kami memilih Danai Spa. Seterusnya adalah sasaran utama. Syarikat kami menumpukan kepada pelanggan yang tinggal di sekitar Pulau Pinang dan juga pelanggan yang bakal berkahwin. Di samping itu, pelanggan kami juga kami tidak hakkan kepada kaum Cina saja, malah kami juga merangkumi kaum Melayu dan kaum India.
Seterusnya adalah pesaing utama. Terdapat tiga syarikat. Pertama sekali adalah syarikat Focal Concepts Sdn Bhd. Kelebihan syarikat ini adalah mereka merupakan syarikat yang mengadakan event, jadi mereka juga ada menawarkan package untuk event untuk parti dan majlis syarikat. Dan tambahan juga mereka ada pengalaman yang lebih daripada 10 tahun. Namun kelemahannya adalah syarikat ini mereka tiada pejabat dan mereka perkhidmatan mereka adalah melalui laman web. Dan seterusnya adalah syarikat Isabel Wedding. Syarikat ini mereka sangat kreatif dan mereka tahu guna tema yang beza-beza mengikut kesesuaian pelanggan. Namun, package mereka lebih mahal dan bagi pelanggan yang bergaji rendah mereka tidak mampu untuk guna perkhidmatan mereka. Dan seterusnya adalah Touching Hearts Wedding Concept. Syarikat ini juga kekuatannya mereka adalah mereka mempunyai pengalaman yang lebih daripada 10 tahun. Namun mereka hanya menawarkan perkhidmatan kepada kaum Cina dan tidak buka kepada kaum lain. Dan seterusnya adalah strategi pemasaran. Syarikat kami menggunakan konsep All Under One Roof, iaitu kami merupakan penting kepada segala perkhidmatan mengenai majlis perkahwinan. Dan strategi yang kami gunakan adalah 4 key, iaitu harga, produk, tempat dan promosi. Seterusnya, rakan saya akan membetulkan package-package perkahwinan. Okay, seterusnya saya akan membentangkan tentang package perkahwinan untuk kaum Cina. So, kita terdapat tiga package, iaitu package yang pertama merupakan package luxurious. Package luxurious bahagiannya adalah di antara RM30,000 hingga RM50,000 atau lebih daripada harga ini. So, sebarang perhargaan kepada pelanggan kami. Kami akan memperjumahkan voucher tunai daripada Danai Spa sebanyak 500 kepada pelanggan kami. Untuk pilihan baju pengantin, juru gambar dan juga juru solek, iaitu daripada sesi fotografi untuk gambar pra perkahwinan dan juga pada hari perkahwinan, My Wedding Place merupakan pilihan para pengantin. So, sama ada mereka ingin mengambilkan gambar perkahwinan mereka di tempatan ataupun di luar negara. Yang kedua merupakan restoran dan catering, mempunyai dua pilihan untuk pengantin. Pilihan yang pertama adalah Eastern and Oriental Hotel, iaitu E&O, untuk yang mempunyai tawaran seperti Asian Buffet ataupun hidangan makan malam. Yang kedua merupakan Park Royal Resort, yang ini adalah kerana bakal pengantin mereka lebih suka untuk menjalankan perkahwinan mereka sama ada di tepi pantai ataupun di taman. So, Park Royal Resort adalah amat sesuai untuk mereka menjalankan perkahwinan mereka seperti perkahwinan beach wedding ataupun garden wedding. Yang ketiga merupakan hiasan tempat perkahwinan dan kereta pengantin, dan pilihan untuk mereka adalah Floral Sense Creation. Kek perkahwinan adalah daripada Sugar by Love Cupcake, iaitu sebagai limat ikatan, dan kad jemputan atau hiasan untuk perkahwinan adalah daripada syarikat One Tree. Package yang kedua merupakan package diamond. Harganya adalah di antara RM20,000 hingga RM50,000 atau lebih daripada harga ini. Dan sebagai penghargaan, kami juga akan percumakan voucher tunai dan nasib sebanyak 300 kepada pelanggan. Pilihan untuk baju pengantin, juru gambar dan juga juru solek adalah My Wedding Place dan Kwangi Bridal Collection. Yang kedua merupakan restoran dan catering, mempunyai dua pilihan. Pilihan yang pertama adalah Park Royal Resort, sama ada menjalankan hidangan buffet ataupun hidangan makan malam. Yang kedua merupakan syarikat Mango Place, hanya menawarkan hidangan makan malam saja. Yang ketiga merupakan hiasan tampak perkahwinan dan kereta pengantin, dan mempunyai dua pilihan kepada mereka, iaitu Floral Sense Creation dan Modern Classic Floral. Perkahwinan daripada Sugar by Love Cupcake, tiga tingkatan dan juga kad jemputan akan hiasan untuk perkahwinan, iaitu daripada syarikat One Tree. Package ketiga merupakan package yang paling ekonomi kepada bakal pengantin, iaitu package Love. Harganya ada di antara RM20,000 hingga RM30,000 ataupun lebih daripada harga ini. Percuma adalah voucher tunai daripada Danai Spa sebanyak 100 kepada pelanggan kami. Untuk pilihan bagi baju pengantin, juru gambar dan juga juru solek mempunyai dua pilihan, iaitu Kwangi Bridal Collection dan
juga chiffon and lace. Untuk restoran dan catering menjalankan perkahwinan mereka adalah di syarikat Maple Place. Hidang tapa perkahwinan dan berita pengganti adalah modern classic floral, cake perkahwinan daripada Sugar by Love Cupcake yang dijual tingkatan, dan kad jemputan adalah dicetak oleh Wang Chi dan hiasan untuk perkahwinan sebagai contoh adalah papan kenderaan seperti Just for Marriage juga adalah bekerja sama dengan syarikat Wang Chi. So, seterusnya akan membentangkan tentang package-package perkahwinan kaum Melayu. So, juga mempunyai 3 package. Package pertama merupakan package luxurious, yaitu harga di antara Rp30.000 hingga Rp50.000 atau lebih daripada harga ini. Sebagai penghargaan, kita juga akan memperjumahkan voucher tunai dan hasil sebanyak 500 kepada pelanggan. So, bagi pilihan bagi baju pengganti juru gambar dan juga juru soleh, yaitu dari butik pengganti bidadari, sama ada mereka ini mengambil gambar di tempatan ataupun di luar negara. Kedua merupakan restoran atau catering. So, kebanyakan kaum Melayu pada masa kini mereka juga akan menjalankan perkahwinan mereka di taman. So, Eastern and Oriental Hotel mereka juga akan menawarkan perkahwinan di seperti tema garden wedding. Mereka juga boleh memilih sama ada ingin mengadakan menu buffet ataupun ataupun untuk hidangan makan malam. Yang kedua merupakan FIH catering. Yang FIH catering ini adalah menawarkan seperti jamuan, kanopi dan juga PA system dan sebagainya. Yang ketiga, hiasan tapa perkahwinan dan kereta pengganti adalah pilihan mereka adalah Florence's Creation, cake perkahwinan daripada Sugar by Love, Love by Love Cupcake, 5 tingkatan dan kad jemputan adalah hiasan untuk perkahwinan adalah daripada Wang Chi. Package kedua merupakan package diamond, harganya juga Rp20.000 hingga Rp40.000 atau lebih daripada harga ini. Percuma voucher tunai dan lifestyle sebanyak 300. Untuk pilihan voucher pengganti juru gambar dan juru soleh adalah dari butik pengganti bidadari ataupun Brad di utara. Yang kedua merupakan restoran dan catering. Pilihan untuk mereka adalah FIH Catering ataupun Catering Expert Connect. Hiasan tapak perkahwinan dan kereta pengganti untuk pilihan mereka adalah dari para Florence's Creation ataupun Modern Classic Floral. Cake perkahwinan mereka sebanyak 3 tingkatan dan kad jemputan atau hiasan untuk perkahwinan adalah daripada Wang Chi. Package ekonomi, package love bermula daripada harga Rp20.000 lebih atau hingga Rp30.000 atau lebih baik daripada harga ini. Sebab penghargaan voucher tunai dan lifestyle sebanyak 100 akan diberi kepada pelanggan kami. Baju pengganti juru gambar dan juga juru soleh untuk pilihan mereka adalah Bright Beauty Utara. So, restoran dan catering untuk pilihan mereka adalah dari para catering expert in net. Hiasan tapa perkahwinan dan kereta pengganti adalah modern classic floral. Cake perkahwinan sebanyak 2 tingkat daripada Sugar by Love Cupcake. Dan kad jemputan atau hiasan untuk perkahwinan adalah daripada syarikat Audrey. Seterusnya saya akan bayangkan package-package bagi pelanggan kaum India. Kita juga akan menyediakan 3 package, yaitu pertama package luxuries. Harganya ada antara Rp30.000 hingga Rp50.000. Dan kita juga akan menghadirkan voucher tunai yang dana spa seramai RM500 untuk menghargai pelanggan kita. Dan pilihan baju pengganti juru gambar juru soleh kita adalah Wedding Place dan LV Wedding bagi package ini. Dan pilihan restoran dan catering adalah E&O Hotel dan Park Royal Resort. Bagi hiasan, pilihan hiasan tapak perkahwinan dan kereta pengantin adalah Flora Sense Creation. And, dan cake perkahwinan adalah 5 tingkatannya itu adalah Sugar by Love, A Cupcake dan kad jemputan adalah pilihan kad jemputan adalah Wang Chi. Okay, package kedua adalah package diamond, yaitu harga dia merangkumi Rp20.000 hingga Rp40.000. Nah, kita juga akan percuma voucher sebanyak Rp300. Dan pilihan baju pengganti juru gambar juru soleh kita adalah menyediai Guangyi Bridal Collection dan Happy Wedding. Bagi restoran dan catering, kita juga akan sedia pilihan adalah Park Royal Resort dan FIH Catering.
restoran dan kek perkahwinan adalah di tiga tingkatan by daripada Sugar Pilot dan kad juga adalah daripada Runway. Bagi package ketiga, package Love, merangkumi harga RM20,000 hingga RM30,000 dan kita juga akan berjumlah voucher sebanyak RM100 dan pilihan baju pengganti juru gambar juru suling adalah Nandita Bridal Beauty House dan Abbey Wedding. Restoran dan catering adalah catering expert Penang. Hiasan juga sama, modern classic flora dan kek perkahwinan dan kita bagi pilihan dua tingkatan by Sugar by Love dan kad jemputan adalah sama Wanti. Okey, jangkaan hayat projek kita adalah projek kita adalah berbentuk sederhana dan gerakau dan pejabat yang dipilih oleh kita adalah bersaiz sederhana yang berada di tingkat kedua dan jangkaan hayat projek kami adalah sebanyak 20 tahun. Dan ini adalah lantai internal rings. Kita mempunyai dua office room dan satu toilet tandas dan dua consulting room dan kita ada satu counter information dan bagi pelanggan untuk tanya information dan membayarkan fees dan kita ada juga dua platform bagi mempamerkan baju pengantin yang paling digemari oleh kebanyakan pelanggan. Okay, ini adalah carta organisasi internal rings dan pengurus operasi kita adalah Lu Zien Hui. Pengurus kewangan adalah Yunis, operator dan pengurus pendapatan adalah saya Mak Yiting dan pengurus pemasaran kita adalah Sini Ki. Fungsi dan tanggungjawab. Okay, pengurusan operasi di syarikat kami adalah tanggungjawab untuk menyusun strategi untuk meningkat kualiti berkhidmatan yang ditawarkan oleh syarikat kami dengan sistematik. Dan pengurusan pengurus pemasaran kita adalah bertanggungjawab untuk menyusun semua strategi pemasaran yang sesuai dan penyelam pemasaran juga akan bertanggungjawab untuk mengurus laman web dan laman sosial syarikat internet. Dan bagi penyelam pendapatan adalah merancang kemajuan perkhidmatan ke arah kecemerlangan dan kebaikan dan penyelam kewangan adalah merangkumi segala urusan yang berkaitan dengan kos pengeluaran, modal, dana, keuntungan dan kerugian merupakan tanggungjawabnya. Okay, gaji kasar kami adalah 2,000 dan jumlah caruman KWSP adalah 220 dan jumlah caruman peso adalah 9.75. So gaji bersih kita adalah 1,725%. Okay, ini adalah jadwalan projek kita. Di February kita akan menjalankan rangka projek kami dan di March kita akan menyediakan dokumen-dokumen yang penting dan di bulan April kita akan mengatasi masalah yang timbul dan juga membuat tinjauan projek dan di bulan Mei kita akan mengurus sijil kelayakan dan penyerahan kunci. Ini adalah jadwal perancangan projek mingguan. Mingguan pertama kita akan berbincang dengan pasukan kita dan minggu kedua kita akan mendapat maklumat projek dan minggu ketiga dan keempat adalah kita akan menempatkan projek dan minggu kelima kita akan pelantikan kaki tangan di syarikat kita dan minggu lima ke enam kita akan menjalankan kaji selidik tentang projek kita dan minggu enam kita akan membuat laporan kepada ke tapak projek. Minggu ke tujuh, lapan dan sembilan kita akan membuat penjadualan dan lapan dan sembilan kita akan menyediakan anggaran pembelajaran syarikat kita pada akhirnya sekarang minggu keempat kita sudah boleh menyerahkan maklumat dan operasi syarikat kita. Seterusnya adalah perangkaian aktiviti perancangan projek. Untuk lebih memahami diagram ini, kita perlu
sekali kita perlu kira WSA untuk kira waktu awal kita lihat pada waktu mula awal. Waktu mula awal sama dengan waktu permulaan awal. Kami perlu salin je and then tambah dengan hari. Dan untuk kira waktu waktu siap kemudian lihat kepada waktu mula kemudian dahulu di mana salin juga semula daripada waktu permulaan kemudian dan nilai ini tolak hari dan kita dapat jawapan untuk waktu siap kemudian dan juga macam mana untuk mencari haluan kritikal adalah nilai untuk jumlah float dan float bebas perlu dua-dua perlu kosong iaitu macam ini kosong-kosong and then lihat balik semula kepada dan kita boleh dapatkan laman kritikal ini. Seterusnya adalah sistem pengawalan. Sistem pengawalan kita dimulakan dengan definisi masalah, mengenal pasti masalah. Seterusnya kita menjalankan pelan projek dan seterusnya ialah pelaksanaan projek melibatkan banyak agensi dan jabatan. Dan seterusnya yang akhir sekali ialah selesai yang pemantauan dan pengawalan pemantauan selepas projek dilaksanakan. Okay, tenaga kerja. Tenaga kerja kita dibahagi kepada tiga tugas iaitu bayaran bil dan sewa kedai adalah dilakukan oleh Siri Kim, saya, Maktik dan Yunis mengikut giliran. Seterusnya tugas merunding dengan pelanggan adalah dijalankan oleh saya, seterusnya ialah Maktik, Yunis dan Siri Kim. Akhir sekali, membawa pelanggan ke lokasi perkhidmatan perkahwinan adalah dimulakan dengan Mak Itin, Yunis, Simikin dan saya. Seterusnya, catat aliran proses merancang perkahwinan. Yang pertama sekali, kita membuat perjanjian terdahulu atau walk-in. Cara menghubungi kami adalah melalui telefon, SMS, WhatsApp, email atau Facebook. Seterusnya, kita akan memperkenalkan package perkahwinan akan membuat rangka dan mengikut kehendak pelanggan. Dan yang seterusnya ialah membuat tempahan di rumah pengantin, hotel dan sebagainya bagi pihak pelanggan. Tarikh dan masa penting untuk memastikan tidak terpindah dengan pelanggan lain. Maksudnya ini adalah confirm itu masa penting. Seterusnya ialah selepas selesai membuat tempahan, kita membuat temu janji dengan pelanggan untuk mencuba bagi pengantin dan sebagainya. Step yang keenam ialah membuat perubahan jika ada mempunyai masalah. Semua keputusan harus ditetapkan sebulan sebelum perkahwinan dijalankan. Yang akhir sekali ialah menjalankan perkahwinan dengan lancar. Ini merupakan anggaran kunci kira-kira kos. Modal permulaan kita adalah RM20,000. Kita akan menggunakan untuk lesen perniagaan, kos perkhidmatan, kos pengamanan, kos kedai, kos dan kos lain-lain. Seterusnya kos promosi. Jumlah keseluruhan adalah ditunjukkan di bawah sini. Ini merupakan penyata untung rugi bagi tempoh akhir operasi syarikat internering sedang berhad. Modal permulaan aset tetap adalah RM20,000, lesen perniagaan RM60, tolak dengan kos pengeluaran. Kos pengeluaran kita melibatkan kereta, sewa pejabat, air, elektrik, telefon, internet. Jumlah kos pengeluaran kita sebanyak RM172,860. Untuk kasar kita dijangkakan adalah RM207,140. Belanjaan untuk pentadbiran adalah RM84,000. Belanjaan lain-lain dan belanjaan kewangan perkhidmatan mebel. Jumlah pembelanjaan adalah sebanyak RM152,800. Untuk mesin kita dijangkakan adalah RM50,340. Jadual pembayaran balik pinjaman kewangan adalah seperti ini. Kita bayarkan mengikut 5 tahun. Faedah kita adalah RM8,000 pada tahun pertama, RM6,000
pada tahun keempat, 1600 pada tahun kelima. Kita memilih Galaxy Grantee skim Maybank untuk sebagai model kita. Skim ini merupakan skim yang memberikan jaminan kepada pinjaman yang diberi di bawah dana untuk industri kecil dan sederhana dan tabungan usahawan baru dua. Dana tersebut adalah diuruskan oleh Bank Negara Malaysia. Skim ini direkakan untuk memudahkan industri sederhana yang berdaya maju boleh membuat pinjaman dengan senang. Kadar faedah adalah 4% hingga 6%. Kelayakan ini adalah seperti ini. Kita contingency plan untuk projek berisiko tinggi. Yang risiko luar jangka